66.7 juta dos vaksin COVID-19 hilang entah ke mana. Kecoh satu Malaysia mengenai tawaran sumbangan 2 juta dos vaksin kepada Pulau Pinang oleh seorang individu yang bernama Yong Chi Kong yang didakwa oleh Khairi Jamaluddin sebagai skema. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi yang bertindak sebagai Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan itu berkata laporan polis telah pun dibuat terhadap isu tersebut. Susulan kontroversi tersebut, Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kun Yew berkata Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMK yang bersidang pada 19 Mei 2021 memutuskan untuk menggunakan dana kerajaan negeri bagi membeli vaksin tambahan demi kepentingan serta kegunaan rakyat negeri itu. Saya ingin menegaskan sekali lagi bahawa isu sebenar di sini adalah perolehan bekalan vaksin untuk rakyat Pulau Pinang. Bagi tujuan tersebut, saya telah menghantar surat kepada Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi pada hari ini untuk mendapatkan kebenaran pembelian vaksin secara terus oleh kerajaan negeri daripada syarikat pembekal yang diluluskan oleh kerajaan persekutuan dalam negara ataupun secara langsung dari syarikat pengeluar vaksin, katanya dalam satu kenyataan. Beliau juga berharap kerajaan persekutuan akan memberi maklum balas positif terhadap permohonan berkenaan. Kerajaan negeri dengan ini mengulangi komitmen untuk mengetepikan perbezaan politik bagi menjayakan kempen melawan pandemik COVID-19 termasuk pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK, tegasnya. Pada masa yang sama, beliau memohon maaf kerana tercetusnya kontroversi tersebut dan berharap segala usaha dalam menghadapi cabaran pandemik COVID-19 akan teruskan demi kebaikan seluruh rakyat di negara ini. Sebenarnya isu yang lebih besar ialah kelembapan program imunisasi COVID-19 yang dibanggakan sangat oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk sampai kepada rakyat marhain. Difahamkan, imunisasi kepada kumpulan berisiko tinggi akan bermula pada April sehingga Ogos, manakala golongan dewasa berusia 18 tahun dan ke atas bermula Mei 2021 dan dijangka selesai pada Februari tahun depan. Namun program imunisasi ini sudah menjadi cacah merba. Tiba-tiba kita mendengar berita bahawa vaksin diberikan kepada 3,036 orang dari sektor perhotelan, melibatkan 6 daerah di Pahang dan termasuk daripada pekerja Genting Group. Ia juga sebagai usaha menggerakkan sektor ekonomi dan sektor sokongan negeri, iaitu pelancongan dan juga pengangkutan. Menurut kenyataan Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Pahang yang dipetik Bernama. Jawatankuasa yang dipengerusikan Setiausaha Kerajaan Pahang, Dr. Salahuddin Ishak menegaskan, inisiatif itu juga hanya dibuat selepas 32,156 petugas barisan hadapan kesihatan dan perkhidmatan penting yang disasarkan sebagai penerima vaksin fasa pertama oleh Kerajaan Persekutuan selesai menerima vaksin mereka. Menurut laporan, Pahang kemudiannya menerima 5,316 dos tambahan dalam fasa pertama yang disasarkan kepada petugas barisan hadapan selain Kementerian Kesihatan KKM termasuk guru komorbid dan sebagainya. Dengan 3,820 orang guru telah menerima vaksin itu dalam dua fasa berbeza. Jawatankuasa Berkenaan memaklumkan sebanyak 5,600 dos tambahan vaksin Sinovac pula diterima untuk penerima dari sektor pengangkutan, pihak berkuasa tempatan PBT, perkhidmatan sokongan klinik PSK dan perkhidmatan sokongan hospital PSH. Menurut jawatankuasa itu, Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 atau CITF Kebangsaan telah menggariskan vaksin Sinovac tidak sesuai untuk diberikan kepada golongan komorbid, iaitu mereka yang mempunyai sejarah menghidap tekanan darah tinggi dan kecil manis, penyakit jantung dan juga obesiti. Justeru dua persoalan berbangkit daripada isu vaksin COVID-19 ini. Pertama, selain program imunisasi yang lembap, adakah Pulau Pinang tidak menerima dos tambahan dari Kerajaan Persekutuan sehingga ia terpaksa mengeluarkan perbelanjaan sendiri? Kedua, yang lebih pelik, ke mana perginya 66.7 juta dos vaksin COVID-19 yang kononnya mampu memvaksin 109.65% itu? Menurut terbitan Jawatankuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 atau JKJAV pada 10 Mac 2021 sehingga Februari 2021, Malaysia telah mendapat akses bekalan vaksin COVID-19 sebanyak 66.7 juta dos melalui fasiliti COVAX dan pembelian awal daripada 5 pengeluar vaksin COVID-19. Daripada 5 pengeluar vaksin tersebut, vaksin dari Pfizer BioNTech telah memperolehi kelulusan bersyarat daripada pihak berkuasa kawalan dadah PBKD dan NPRA pada 8 Januari 2021. Kita sudah tahu vaksin Pfizer sudah selesai digunakan. Antara penerimanya adalah ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri yang entah apa dibuat oleh mereka kerana kedua-dua dewan legislatif tetap juga digantung. Apa terjadi kepada 66.7 juta dos yang beritanya riuh rendah satu negara?
Berita yang tiba kepada rakyat mengenai vaksin COVID-19 hanya kabur seperti video semburit disandakan sahaja. Kerajaan Persekutuan takut kena scam. Ironisnya, sejak langkah syaratan lagi, rakyat sudah kena scam oleh gerombolan pengkhianat yang kononnya mahu menyelamatkan negara, agama dan bangsa.